Kebahagiaan sepasang pengantin berubah menjadi detik duka dengan serta-merta. Majlis pernikahan dan persandingan yang sepatutnya berlangsung pada hari yang sama terpaksa ditukar kepada majlis tahlil. Mengikut makluman, selepas pulang daripada majlis akad nikah di pejabat agama, bapa pengantin perempuan tiba-tiba berada dalam keadaan lemah sebelum mengembuskan nafas yang terakhir di kediamannya.